Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, kali ni saya nak tunjukkan cara-cara nak menghantar tugasan melalui Google Classroom. Okay. So, contohnya untuk subjek PSV ni. Alright. So, pelajar ni nak hantar tugasan yang diberikan oleh cikgu ni. So, basically ada dua benda. Satu tugasan dan satu lagi kehadiran. Okay. So, untuk kehadiran ni cikgu guna Google Classroom. So, dia create question dan pelajar perlu mengisi kehadiran dalam GC lah. Okay, so boleh klik dekat classwork. Okay, and then boleh pergi dekat kehadiran untuk kita sign attendance dulu. Untuk kita hantar kehadiran dulu kan. Okay, klik kat sini and then klik hadir sahaja. Klik hadir dan turn in. Okay. So kita punya rekod kehadiran telah dihantar kepada guru. Dan kemudian kita ada lagi satu tugasan, iaitu tugasan yang ni. Okay, so kita boleh klik dekat sini. Okay, so tugasan tu cikgu minta kita hantar dan lampirkan dalam GC ni lah. So kita klik view assignment. Okay, and then kita contoh kita dah siap lukis gambar. Dan maknanya kita sekarang nak attach je gambar tu kan. So kita boleh klik add or create. Okay, lepas tu kita boleh ambil file. Contoh kalau kita punya gambar tu ada dekat Google Drive, GD, boleh attach dari GD ataupun paling senang dekat file lah kan. Okay, so klik file. File ni apa-apa je yang kita dah memang simpan dalam kita punya komputer. Okay, and then kita browse. Kita carilah nama gambar tu. Contoh let's say yang ni. Kita open. Kita dalam proses nak attach gambar tu. Okay. Kalau kita ada lagi beberapa dokumen ataupun gambar lain yang kita nak attach kan, kita boleh klik add, kita boleh file, kita boleh attach lagi beberapa file yang ada lah. Okay, so bila kita selesai, kita tekan turn in. Okay, so dia akan tanya sama ada kita pasti ke tak nak submit tugasan ni. Okay, dengan attachment berikut. So kalau kita sure, kita just klik turn in. Okay. So dan lah maknanya assignment tu dah dihantar kepada cikgu. So maknanya apa yang kita dah attach tu dah selamat sampai pada cikgu. Okay, so senang je. Itu saja. Terima kasih. Bye.